Selamat pagi, kita bersama lagi secara live dan eksklusif ruang bicara yang dibawakan kepada anda oleh Bernama TV dan kita memilih satu lagi topik yang saya kira amat menarik sebenarnya satu lagi topik yang ingin kami kongsi bersama dengan penonton-penonton yang sedang bersama kami ketika ini Baiklah, topik yang kita pilih hari ini di ruang bicara ialah cabaran bahasa Melayu satu uh, topik yang cukup sesuai sebenarnya, satu topik yang cukup menarik untuk kita sembang-sembang bersama anda yang sedang bersama kami uh, di uh, Bernama TV ini. Baiklah, tetamu yang cukup istimewa sudah pun uh, bersiap sedia di uh, studio ruang bicara bersama dengan saya. Jadi kami mengalu alungkan yang berbahagia Datuk Dr. Abang Sarian merupakan Ketua Pengarah Dewan Bahasa dan Pustaka. Jadi Datuk, apa khabar? Alhamdulillah. Terima kasih ya. Saya suka baju Datuk. Alhamdulillah. <laughs> Cantik. Dan Alhamdulillah. kepada anda yang sedang bersama kami secara live dan eksklusif ruang bicara di Bernama TV. Ini seperti biasalah. Kami juga mengalu alungkan pandangan dan juga pendapat anda berkaitan dengan topik yang kita bincangkan hari ini di ruang bicara. Jadi gunakanlah dua talian yang telah pun kami sediakan kepada anda 0320594624 dan juga 0320594625. Jadi gunakanlah peluang ini, kesempatan yang kami sediakan ini, kongsilah apa saja pandangan dan juga pendapat berkaitan dengan topik yang kita pilih hari ini di ruang bicara. Baik cabaran bahasa Melayu ini uh, satu topik yang uh, cukup menarik yeah. dan uh, kalau kita sentuh tentang perkataan ataupun istilah yang kita pilih cabaran, cabaran. itu sendiri uh, kalau terutamanya di era sekarang ini yeah. bakal ianya memberikan sesuatu yang uh, cukup mencabar yeah. uh, kepada pejuang-pejuang bahasa dan juga kepada dewan bahasa yeah. dan pustaka khususnya datuk baik saya tertarik uh, akan soal istilah cabaran mm. dan saya melihat bahawa sekurang-kurangnya yeah dua sudut cabaran yang harus kita teliti. Mm -hmm. Pertama pertama cabaran daripada sudut tarah bahasa itu sendiri mm. yang kedua ialah cabaran daripada sudut mutu bahasa yang digunakan mm. nah, daripada sudut tarah kita walaupun ataupun meskipun bahasa Melayu sudah di, dinobatkan mm. sebagai bahasa kebangsaan, bahasa rasmi bahasa pendidikan mm. dan uh, bahasa pemerintahan antara negara sejak mm. kemerdekaan, namun kita dapati pasang surut terhadap dasar bahasa itu tetap berlaku mm. Sebagai contoh yang jelas, meskipun dalam perkara 152, perlembagaan negara mengatakan bahasa Melayu adalah bahasa yang sewajar dan wajib digunakan dalam semua semaksa rasmi. Hmm. Itu jelas disebut dalam perkara 152 di tiga peringkat. Hmm. Peringkat kerajaan-pustuan, kerajaan negeri dan pihak pusat awam. Hmm. Tetapi kita dapati daripada program audit bahasa Melayu yang dikenalikan oleh DBP setiap tahun 2012, kita dapati masih agak besar ruang yang hmm. perlu dikambus artinya peratusan penggunaan bahasa kebangsaan hmm. atau bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi itu hmm. masih tidak memenuhi persyaratan dalam Perkara 152. Hmm. Apatah lagi kalau kita melihat penggunaan bahasa dan bakawam hmm. yang terus menerus menjadi barah dalam soal citra ataupun pemaparan bahasa Melayu. Hmm. Ini menunjukkan bahawa daripada sudut dasar, meskipun ada peraturan, perlembagaan, akta bahasa kebangsaan, undang-undang kecil pelaksanaan pengilanan sebagainya namun daripada sudut pelaksanaan seolah-olah dasar itu Tercabar. Nah, ini akan boleh kita kupas lagi lebih lanjut. Ya. Ya. Dan uh -huh. yang kedua bersudut mutu kita dapati meskipun sudah hampir 5.8 tahun kita merdeka hmm. sudah lebih setengah abad kita merdeka hmm. tetapi masih lagi soal mutu bahasa itu hmm. menjadi sesuatu yang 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 yang, yang mencemaskan juga hmm. soal bahasa rojak soal ya bahasa rojak kalau digunakan dalam konteks yang tidak rasmi untuk hmm. tujuan bergurau senda hmm. berbual dengan teman rapat tidak ada masalah hmm. tetapi kalau sudah mula masuk dalam Hmm. dalam bahasa arus perdana dengan pengertian bahasa yang rasmi, hmm. arti sudah ada kekeliruan. Nah dalam bahasa lain pun memang ada. Mm. Uh, bahasa Inggeris kita tahu ada stand English, ada juga colloquial English. Mm. Arab ada Fusha, ada bahasa Ami. Mm. Tetapi bagi orang yang bertamadun tinggi, mereka tidak akan mencampur-baurkan uh, bahasa itu dalam konteks yang yang, yang salah. Mm. Dalam konteks rasmi, itu biasa bahasanya rasmi lah, mm. bahasa yang baku. Uh, Inggeris itu yang stand English, mm. bukannya colloquial. Yeah. Nah, itu pemilihan itu satu disiplin. Mm yang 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 sangat diketat dipertahankan hmm. oleh bangsa yang pertama dan tinggi. Hmm. Dan ini ternyata dalam konteks uh, bahasa Melayu kita dapati percampur bauran itu masih agak hmm. ketara. Maka itu timbul dalam uh, suasana rasmi pun orang masih memasukkan unsur-unsur bahasa basahan hmm. uh, bahkan bercampur aduk dengan bahasa asing hmm. bahasa asing boleh digunakan dalam konteks yang tepat hmm. untuk peluang tetapi hmm. tidak harus uh, menjadi hmm. semacam bumbu pada bahasa Melayu yang akhirnya hmm. menjadikan bahasa Melayu itu bahasa yang dikatakan bahasa Rojak Cacah Merba hmm. itu sekurang-kurangnya saya melihat untuk peringkat awal dua ya. cabaran besar. Ya, Okey, bila kita sentuh tentang uh, cabaran ini, nih, uh, bila kita uh, datuk sentuh tadi tentang soal uh, kelompongan yang uh, perlu dilihat uh, ya. secara serius, bila kita uh, bercakap tentang apa ini uh, kedaulatan uh, bahasa Melayu itu sendiri sebagai bahasa resmi negara kita, ya. bahasa kebangsaan di negara kita, tetapi terlalu banyak kelompongan-kelompongan yang masih lagi wujud dan disinilah orang melihat bahawa seolah-olah uh, Dewan Bahasa dan Pustaka tidak memainkan ya. peranan yang sewajarnya untuk cuba menampal kelompongan-kelompongan yang ada itu. Sejauh mana betul ya, atau tidak? Ya, saya tertarik oleh istilah seolah-olah itu tadi nah. ya. Artinya ini bahkan masalah komunikasi kerana apa-apa hmm. yang dilakukan oleh DBP ataupun institusi itu hmm. memang mungkin tidak sampai secara meluas pada seluruh anggota masyarakat. Hmm. Bukan dalam soal bahasa, soal katakan kuat kuasa agama, mm. soal dasar kerajaan, soal ekonomi, itu belum tentu sampai dalam masyarakat. Nah Ini mm. kita memerlukan satu kaedah, mm. bagaimana usaha-usaha yang baik, yang positif ini harus dapat sampai dalam masyarakat. Mm. Uh, tapi pokoknya EBP sejak ditubuhkan pada mm. tahun 1956 mm. di Johor Bahru, mm. uh, berpegang pada dasar negara yang telah diaktahkan. Mm. EBP ditubuhkan... Mm. Di bawah satu akta di bawah sebuah artinya di bawah kuasa Parlimen. Mm. Dan ini bukan soal yang remeh, bukan soal yang mudah. Oleh sebab itu penghormatan mm. pada pada basmal itu dijamin dalam perlembagaan dan melalui akta. Selain mm. akta bas kebangsaan juga akta di bawah sebuah perpustakaan. Dan IBP bergerak selama ini um, melalui pelbagai cabar itu dengan tidak uh, beralih paksinya. Artinya kalau kita melihat akta di B.P. sekurang-kurang enam perkara. Yang pertama itu memajukan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan dalam semua bidang termasuk sains dan teknologi. Oleh sebab itu dalam konteks ini, kalau kita katakan bahasa Melayu itu harus merentas semua bidang termasuk sains dan teknologi, itu tidak harus diganggu gugat, dirobah dasar bahasa Melayu untuk Merentas semua bidang. Hmm. Jangan kita kata oh bidang sains teknologi, tak boleh dalam bahasa Melayu. Hmm. Harus dalam bahasa Inggeris. Itu maka DBP tetap tegas. Hmm. Pejuang bahasa tetap tegas kerana hmm. DBP di dia buat akta, parlimen mengatakan begitu. Hmm. Kalau bahasa Melayu hanya untuk bidang sastra, budaya, hal-hal, kemasyarakatan tidak merentah bidang sains, teknologi, ekonomi, bidang canggih, artinya bahasa Melayu tidak akan tidak akan maju. Sedangkan hmm. pada zaman silam, bahasa Melayu sudah merentah semua bidang. Hmm. Hingga menjadi bahasa dagang, bahasa undang-undang, bahkan bahasa diplomatik. Dan ini kan sudah terbukti dengan uh, sekian banyak uh, surat atau warkah lama perjanjian antar kerja Melayu dengan kerja asing termasuk hmm. Belanda, Inggeris, Portugal sebagainya itu semua dalam bahasa Melayu hmm. bertulis Jawi. Hmm. Maka ini dalam keadaan sekarang kita harus bekerja keras supaya hmm. uh, kecemerlangan bahasa Melayu yang merentas itu harus hmm. Dilet diletakkan sebagai agenda besar hmm. itu yang pertama yang kedua soal mengembangkan bakat sastra hmm. maka di BP terus-menerus hmm. dengan anugerahnya, dengan pelbagai ber pengetarafan dengan melahirkan bakat-bakat muda hmm. dan kini kita bukan saja memikirkan menjelmakan bakat-bakat dewasa dan remaja bahkan hmm. sudah mula melatih anak-anak hmm. di peringkat sekolah rendah hmm. menghasilkan karya dan baru-baru ini BP sudah melancarkan enam buah 6 judul buku yang ditulis oleh kanak-kanak sendiri. Dan ini hmm. bagi saya satu potensi besar hmm. supaya sastra dan penulisan itu sudah mula dipupuk di peringkat awal ini pengembangan bakat. Hmm. Yang ketiga dalam soal penerbitan. Itu juga masuk Akta DBP. Maka itu dalam konteks ini sejak ditubuhkan DBP juga hmm. jangan lupa nama itu Dewan Bahasa dan Pustaka. Pustaka ya. itu berkaitan dengan khazanah kesusasteraan. Kesusasteraan hmm. ini boleh jadi kesusasteraan ilmu dan boleh jadi kesusasteraan kreatif. Hmm dan kedua-dua bidang ini tidak boleh di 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 dipisahkan kerana tamadun yang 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 berkesan, yang berjaya itu hmm. bergantung pertama pada tamadun ilmu. Hmm. Maka kajian ilmu itu harus menjadi satu tonggak dan hmm. keutamaan di BP dalam memperkaya kepustakaan kita. Ya hmm. sama itu untuk menghaluskan budi, membina nilai murni, kita jangan lupa aspek pembinaan karya, suratan dalam untuk kreatif atau yang hmm. dikatakan susastra. Maka kedua-dua jalur ini di, dikembangkan terus oleh BP berdasarkan akta parlimen dan ini hmm. Uh, dalam perkembangan sekarang boleh saya sebut, uh, telah pun kita lancarkan satu program baru sejak hujung hmm. 2012, iaitu penerbitan berpackage. Berpackage berarti merentas bidang. Kita hmm. ada 300 bidang ilmu, tetapi menurut penyelidikan kami, hmm. barangkali hanya sejumlah bidang yang menarik minat orang menulis atau kerana pasarannya kurang. Tetapi hmm. saya katakan, ilmu jangan disandarkan pada hanya soal pasaran, tapi hmm. keperluan mengilmu ke masyarakat. Kalau kurang pasaran ilmu-ilmu tertentu, hmm. kita alihkan dalam program pemasaran secara hmm. uh, penerbitan uh, e-buku, e-buku eh, elektronik ataupun hmm. uh, penerbitan hmm. elektronik yang lain. Jadi pemasaran boleh jadi secara hmm. talian secara begitu hmm. uh, dan dicetak menurut keperluan. Tetapi itu tidak harus menghalang hmm. penulis supaya mereka itu menerobosi semua bidang ilmu. Hmm. Yang kedua juga merentas um, halayak ilmu itu jangan di disempitkan seolah hmm. milik eksklusif orang-orang hmm. uh, di IPT di universiti ataupun institusi pendidikan. Hmm. Masyarakat umum harus diberi hak mendapat ilmu. Uh, remaja kanak-kanak jangan kita bidas remaja tidak membaca sedangkan bahan ini tidak ada. Hmm. Maka dalam program ini alhamdulillah kami telah uh, dapat mendaftarkan dan menarik uh, iltizam komitmen sudah lebih 3000 orang penulis hmm. pelbagai bidang ilmu dan hmm. merentas uh, golongan sarjana, uh, pembaca umum dewasa, remaja kanak-kanak. Hmm. Hmm. Dan setakat kami lancarkan 2012 hujung 2012 sudah uh, lebih 1400 manuskrip baru. Dan ini ialah kesan jelas. Hmm. Bila kita rancang penerbitan itu maka kita dapat memenuhi keperluan hmm. uh, masyarakat dan negara. Dan kita jangan lupa tahun 2020 hmm. insya-Allah kita mencapai taraf negara maju dan kita jangan hanya maju dalam soal teknologi, hmm. ekonomi tapi harus kemajuan soal ilmu. Hmm. Ilmu dan juga nilai yang disalurkan melalui karya persuratan. Okey saya suka bila Dato uh, sentuh uh, sebelum uh, kita berehat ni Dato yeah. ya tentang uh, maju di dalam uh, ilmu itu. Yeah. Dan uh, kemajuan apa ni uh, pendidikan itu sering dikaitkan dengan bahasa. Yeah. Dan uh, dulu uh, ramai apa ni kita merasa cukup yakin uh, bahasa Melayu ataupun uh, dikenali sekarang ini sebagai bahasa Malaysia itu yeah. uh, boleh diketengahkan sebagai sumber ilmu hmm. yang uh, cukup berkesan tetapi kebelakangan hmm ini beberapa tahun kemudian uh, seolah-olah hilang rasa keyakinan hmm. uh, kepada bahasa ibunda itu sendiri hilang uh, rasa apa ni keyakinan bahawa uh, bahasa Melayu itu adalah hmm. satu bahasa yang boleh diketengahkan hmm. di peringkat antarabangsa sebagai contoh ada pemimpin-pemimpin yang menganggap bahawa ya kita harus apa ni uh, menggunakan bahasa lain bila kita ingin mencari ilmu yang lebih jauh hmm. lebih uh, mendalam dan sebagainya nah, pada dasar itu sudah menyalahi fitrah bila Allah mengatakan dalam surah ar-rum ayat 22 antara tanda kebesaranNya yang menciptakan manusia daripada pelbagai bahasa dan warna kulit. Hmm. Itu isyarat yang cukup jelas dalam ayat apa ni? Ayat Muhammad bukan hmm. ayat bukan ayat mutasyabihat, ayat yang dengan baca selapis kita faham. Mengapa Allah menurunkan ayat demikian rupa, memberikan isyarat setiap bangsa dikunai bahasa dan menjadi taklif, hmm. kewajiban bagi bangsa itu memajukan bahasanya. Hmm. Itu berlaku bukan saja dalam soal orang Islam, hmm. orang barat, orang yang bukan Islam pun memajukan ilmu dan kemudian dalam bahasanya. Kita lihat apabila dalam zaman Abbasiyah sebagai contoh, ratusan bidang ilmu dipindahkan ke dalam bahasa-bahasa Barat. Mereka tidak mengambil bahasa Arabnya. Ada sejumlah sarjana terlatih dengan hebat bahasa Arab dengan tujuan memindahkan ke dalam bahasa mereka. Mereka tidak mengambil ilmu dengan bahasanya. Dan itu sudah jelas berlaku. UNESCO sendiri mengatakan antara faktor keberkesanan pendidikan itu apabila ilmu disampaikan dalam bahasa bangsa itu. Hmm. Eh UNESCO dipimpin oleh bukan orang Islam. Nah yeah. kita yang orang Islam ini bagaimana menafsirkan hmm. uh, surah itu sebagai contoh. Dan sejarah menunjukkan tidak ada bangsa yang maju dengan mengambil bahasa lain. Malangkan dengan dalam zaman sekarang pun saya berhemah hampir 4 tahun di negara China. Yeah. Meskipun di universiti tempat saya itu 64 bahasa asing diajarkan. Tetapi dasar bahasa kebangsaan, bahasa Mandarin tetap hmm. menjadi keutamaan dalam semua bidang. Hmm. Baik pentadbiran, pendidikan, ekonomi, papan-papan sebagainya. Hmm. Di Jerman, saya pun pernah menjadi profesor tamu di sana. Hmm. Tetap bahasa Jerman diutamakan. Perancis, apatah lagi. Ya. Korea, Jepun. Hmm. Betul. Ini contoh yang harus kita lihat. Hmm. Okey, tu Kita akan uh, berehat uh, buat uh, seketika. Tetapi uh, anda yang sedang uh, bersama kami ketika ini secara live dan eksklusif. Uh, ruang bicara uh, Bernama TV ini gunakanlah uh, dua talian yang kami sediakan uh, kepada anda iaitu 032059 4624 dan juga 0320594625 untuk memanggil kami. Berilah apa saja pandangan dan juga pendapat berkaitan dengan topik yang kita bincangkan ini kerana saya percaya anda juga mungkin ada pandangan-pandangan tersendiri yang boleh kita kongsi bersama dengan tetamu saya yang cukup istimewa yang menemani saya di studio ruang bicara ini iaitu yang berbahagia Datuk Dr. Awang Sarian iaitu Ketua Pengarah Dewan Bahasa dan Pustaka. Kita rehat pada seketika. isu semasa dan terkini industri kreatif tanah air perkembangan muzik tempatan lensa anak seni aksi layar perak tanpa gosip dan sensasi semuanya disisipkan selama setengah jam dalam Teddy Sini bukan sekadar hiburan. Setiap Sabtu jam 12.30 tengah hari hanya di Bernama TV. Dibelenggu kebankrapan semuanya bukan pilihan Saya pernah cuba dibantu Namun saya tidak hiraukannya kerana saya merasakan MDI akan bertidak kejam terhadap saya Sehinggalah kebankrapan mula mengganggu hidup saya Saya hilang punca untuk meneruskan kehidupan Akaun saya dibekukan Apa nasib keluarga saya? Selama ini saya menyangka MDI zalim yang membankrapkan saya Ternyata sangkaan saya meleset sama sekali Jabatan Insolvensi Malaysia. Bukan kami yang membengkrapkan anda. Jangan takut atau risau untuk tampil ke depan. Berilah kerjasama agar kami dapat membantu anda. Layari www.insolvensi.gov. Baiklah, kita kembali semula secara live dan eksklusif uh, ruang bicara yang kami bawakan uh, kepada anda dari uh, Bernama TV dan uh, kita masih bercakap tentang uh, cabaran Bahasa Melayu dan uh, banyak persoalan-persoalan menarik sebenarnya yang ingin uh, kami kongsikan dan uh, kita juga mengalung-alungkan apa saja pandangan dan juga pendapat yang uh, barangkali anda ingin kongsikan bersama dengan uh, tetamu saya, itu yang berbahagia, Datuk Dr. Awang Sarian, Ketua Pengarah Dewan Bahasa dan Pustaka. Baik, sesuatu yang menarik juga apa ni Datuk ya kalau kita dengar uh, pandangan yang pernah disuarakan oleh penasihat uh, sosio budaya negara kita iaitu uh, Tan Sri uh, Dr. Ais Yatim. Uh, beliau adalah salah seorang. Saya, saya suka kepada apa ni uh, Tan Sri kerana dia Cara dia bercakap bahasa itu, cara dia memperjuangkan keindahan tentang dia, ah, keindahan bahasa yang digunakan itu uh, Satu contoh yang cukup sempurna sebenarnya bila kita bercakap tentang semangat uh, Jitu seorang pejuang uh, bahasa di negara kita ini Tetapi uh, Bang Kali, uh, tidak cukup uh, apa ini, uh, perjuangan yang uh, perlu dilalui oleh pejuang-pejuang bahasa yeah. di negara kita ini Dan di sinilah uh, banyak yang mempertikaikan tentang fungsi dan juga peranan Dewan Bahasa dan Pustaka yeah. itu Yang barangkali uh, perlu diubah untuk disesuaikan yeah. dengan kehendak semasa Komen yeah. Datuk Pertama berkaitan dengan ya saya juga menyokong pandangan bahawa Tan Sri ini salah satu contoh ya. pengguna bahasa yang bukan saja Perjuangan jelas, hmm. tapi juga dengan nilai keindahan dan kekuatan hmm. retoriknya. Ya. Dan ini diperlukan dalam membina suatu tamadun yang besar. Hmm. Sejumlah uh, pimpinan bukan sahaja soal pimpinan politik, pimpinan ya. pemikiran dan budaya dan semua bidang hmm. yang dapat menjadi contoh penggunaan bahasa Melayu tinggi. Ya. Kalau kita melihat bahasa-bahasa lain itu juga mereka ada sejumlah contoh uh, sastrawannya, pemikirnya dan sebagainya itu yang hmm. menampilkan bahasa yang mewakili itulah sifat bahasa tamadun yang tinggi. Hmm. Nah, maka dalam kes bahasa Melayu ini pun kita dalam harus terus membentuk uh, sejumlah ataupun semakin banyak hmm. harusnya pemikir, uh, sastrawan dan budayawan yang hmm. dapat menampilkan segala buah pikiran uh, itu dalam bahasa Melayu tinggi hmm. yang juga kuat uh, keberkesanannya hmm. uh, selain soal-soal penggunaan keindahan bahasa. Dan nah, berbalik pada uh, pada soal cara dan ataupun kaedah. Itu maka saya katakan dalam menghadapi uh, zaman uh, katakan ledakan teknologi, hmm. kita tidak boleh mengabaikan medianya itu. Hmm. Maka itu dalam soal penerbitan sebagai contoh, hmm. kita tidak boleh bergantung hanya pada media cetak maka institusi di BBP untuk memenuhi keperluan uh, masyarakat terutama golongan muda yang mm. banyak bergantung pada alat-alat teknologi moden. Ya. Yeah. Jadi harus buku-buku uh, itu juga terbit dalam bentuk multimedia dalam bentuk animasi, mm. dalam bentuk video, mm. uh, uh, CD-ROM dan sebagainya. Mm. Uh, saya mengambil contoh yang biasa sebut siapa yang akan membaca lagi hikayat Hang Tuah? Mm. Uh, Satu Salatin atau Hikayat lama kalau yeah. dalam bentuk yang ada itu. Betul. Uh, tetapi perlu kita uh, mesrakan golongan masyarakat umum dan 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 kanak-kanak uh, remaja ni dengan kita sajikan dalam bentuk yang menarik sebagai hmm. contoh di komik kan hmm. di dalam, dalam multimedia akhirnya mereka macam mana sumber asli hmm. uh, karya yang ataupun yang yang menarik ini hmm. uh, kita dapati Upin dan Ipin sudah menjadi satu ya. ikon baru Betul. sebab tu saya di negara China hmm. agak sukar kita nak mengajar dengan bahasa menarik perhatian pelajar asing pelajar memang yang bukan tidak pernah tahu wujudnya bahasa Melayu di dunia ini hmm. tapi hmm. dengan kita perkenalkan UPI dan Ipin, itu menjadi satu daya tarik. Hmm. Artinya media itu memainkan peranan penting. Hmm. Jadi DB DP sudah mula bergerak ke arah itu. Hmm. Maka itu penerbitan e-buku, penerbitan multimedia dan hmm. kita sudah semakin banyak uh, melisenskan hmm. uh, usahawan di luar untuk memindahkan hmm. ilmu karya sastra itu juga ke dalam bentuk-bentuk bentuk multimedia. Hmm. Ini satu kaedah yang tak harus diabaikan hmm. sebagai sambutan untuk memenuhi keperluan masyarakat semasa dan begitu juga dalam dalam soal soal kita hendak menangani uh, dasar bahasa itu tadi ya eh, <tid> kita tidak boleh sekadar uh, berteriak ataupun membuat komentar kritik <tid> uh, orang tidak mahu menggunakan bahasa <tid> tetapi dicarikan kaedah yang <tid> yang wajar dan praktis <tid> maka satu contoh seperti audit bahasa <tid> apabila audit bahasa direstui oleh kerajaan alhamdulillah kita dapat uh, masuk ke semua kementerian hmm. semua agensi negeri dapat membuat penilaian dan hmm. ini dengan sendiri memberikan satu maklumat apa sebenarnya masalah. Alhamdulillah sudah hari kita tahu rupa masalah di kementerian ini ini hmm. maka kita sediakan kursus yang sesuai dengan masalah mereka oh, okay. bukan satu kursus borong atau secara umum. Hmm. Ini satu pendekatan baru yang sudah nampak kesan hmm. audit bahasa. Dari hmm. IPT kita agak terkejut apabila hmm. mendapati bahawa Hmm. Boleh dikatakan semua subjek teknikal itu diajarkan dalam bahasa asing. Hmm. Sedangkan bahasa Melayu itulah bahasa utama pengantar pendidikan hmm. dan sudah pelan memartabatkan bahasa bangsa di IPT. Hmm. Maka dengan audit bahasa yang dilakukan di IPT, kita mendapati oh rupanya jauh lagi hmm. jalan bahasa Melayu untuk menjadi bahasa ilmu kerana hmm iltizam itu tadi, iltizam untuk menempatkan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu hmm. masih ada dalam satu krisis keyakinan hmm. seolah-olah bahasa Melayu tidak mampu walhal hmm. UKM ditubuhkan tahun 1970 itu sebagai bukti kemampuan hmm. bahasa Melayu menjadi, menjadi bahasa ilmu ya, tetapi ini banyak bergantung pada kita sebagai hmm. uh, pemegang kepentingan bahasa Melayu keyakinan tidak boleh letak pada orang lain daripada yeah. bangsa Melayu sendiri pada bangsa Malaysia untuk membuktikan bahasa Melayu itu mampu. Okey, bila uh, Dato uh, sentuh tadi tentang apa ni uh, bahasa rojak. Itu juga satu isu yang yeah. uh, sering dia perkatakan bila kita bercakap tentang cabaran apa ni uh, bahasa Melayu itu sendiri. Mm. Dan uh, peranan media juga Dato uh, sentuh di mana media juga harus bertanggungjawab memainkan yeah. peranan mereka dalam usaha untuk mengenengahkan ataupun menonjolkan bahasa itu sebagai yeah. sesuatu bahasa Melayu itu sebagai sesuatu yang harus dihormati. Tetapi yang membimbangkan kita tu ya, eh, uh, peranan media kadang-kadang uh, kalau kita tengok filem-filem yang yeah. uh, ditayangkan sekarang ini, terutamanya yang uh, Menunjukkan sifat-sifat uh, gangsterism hmm. dan sebagainya uh, Mereka mencampur adukkan bahasa itu, yeah. lugua dan sebagainya Dan itu menjadi ikutan daripada kanak-kanak yeah. generasi yeah. muda Dan seolah-olah itu diterima yeah. sebagai sebahagian daripada bahasa kita yeah. Jadi ini yang uh, memberikan uh, satu masalah Tidakkah Dewan Bahasa dan Pustaka boleh memainkan peranan untuk mengawal keadaan-keadaan uh, seperti ini Supaya tidak uh, berlaku uh, apa, ini, uh, apa yang saya istilahkan sebagai melacurkan yeah. uh, bahasa Melayu <laughs> itu demi komersial yeah, yeah. Ya, untuk sekian lama DBP memberikan teguran dalam bentuk pemantauan. Hmm. Kalau beda cetak, saya masih ingat sejak tahun 80-an, tiap-tiap hari itu, majalah, uh, akhbar itu disemak oleh pegawai hmm. dan uh, laporan tentang kesilapan bahasa termasuk soalan yang tidak sopan itu hmm. dihantar di, di, di kepada penerbitnya. Oh. Uh, tetapi ini masalahnya kawalan, uh, hmm. sudah uh, komen yang diberikan adakah hmm. ulasan itu diterapkan ataupun sekadar disimpan dalam fail itu satu masalah. Hmm. Hmm. Maka itu dalam sewaktu Tan Sri Rais Etim menjadi Menteri uh, Penerangan dahulu ya. 2013, itu uh, awal tahun 2013 dilancarkan hmm. uh, buku panduan uh, penggunaan bahasa ya. Melayu hmm. dalam media masa hmm. dan kita sebagai resolusi telah menubuhkan uh, jajahan kuasa tapi ini kata orang hmm. kerja penjajahan kuasa ni memang tidak tidak cukup meyakinkan hmm. tapi yang penting bagaimana pengisian. Hmm. Maka di dewan bahasa sekarang katakan setiap 3 bulan hmm. kajian terhadap katakan siaran TV hmm. media cetak itu dibentangkan kepada ketua-ketua pengendali media katakanlah termasuk bernama hmm. uh, media prima astro um, dan media cetak hmm. disampaikan dan kita mahu melihat dalam 3 bulan tu ada peningkatan hmm. ini dilaporkan dalam Kuasa Pelaksanaan bahasa kebangsaan hmm. yang dipengerusikan oleh yang amat hormat timbalan perdana menteri hmm. kerana ada sektor ada 12 sektor termasuklah soal sektor hmm. media masa. Hmm. kita berharap dengan kaedah pemantauan begini hmm. akan berlaku peningkatan tetapi hmm. sekali lagi soal komitmen soal iltizam hmm. semua pemegang peranan dalam bidang hmm. media dalam bidang pendidikan hmm. undang-undang uh, uh, takbiran itu harus secara bersepadu hmm. melihat faktor bahasa ini sebagai satu agenda negara, hmm. bukan hanya kerana keseronokan orang bahasa hmm. ini bahasa dalam negara lain yang maju itu ditangani, uh, diceburi oleh semua hmm. bidang ekonomi kalau kita lihat bidang Bahasa seolah-olah hanya hmm. terbatas Soal sastra, budaya Itu, hmm. itu kita sudah menyempitkannya hmm. Kalau kita lihat sebagai contoh ya, Tentang papan-papan iklan yeah. Apa nama-nama kedai Produk-produk yang dijual Di kedai-kedai tersebut Kadang-kadang penggunaan istilah itu yeah. Langsung tidak mengikuti Tata bahasa, yeah. bahasa Melayu itu sendiri Dan saya tahu bahawa bidang kuasa Dalam bahasa dan pusaka hanya boleh yeah. Membetulkan yang mana yang tidak betul Tetapi peranan yang harus dimainkan oleh Pihak PBT itu jauh lebih penting Uh, mereka yang berkuasa sebenarnya untuk apa ni uh, menurunkan papan-papan yeah. iklan yang mungkin uh, tidak uh, mempunyai tata bahasa mm. Melayu yang betul dan sebagainya. Jadi uh, apakah Datuk melihat bahawa sudah ada satu perkembangan yang positif ataupun masih yeah. ditakut lama lagi? Yang pertama ada dua hal. Soal mm. uh, kesilapan bahasa itu satunya yang yang paling utama itulah tidak menggunakan atau tidak mengutamakan bahasa kebangsaan atau mm. bahasa Melayu. Mm. Yang kedua tadi soal mm. uh, mutu bahasanya lah. Yeah. Ya perkara ini sebenarnya bukan perkara yang dia uh, dianggap baru hmm. dah. sudah ada itu dinyatakan undang-undang kecil pengiklanan iaitu hmm. yang, yang mensyaratkan keutamaan bahasa Melayu hmm. dari segi saiz hurufnya warnanya kedudukan pada iklan sebagainya hmm. itu syarat itu sudah jelas hmm. dan itu harus dilaksanakan kuat kuasa oleh PBT hmm. yang memang diberi peranan untuk melaksanakan undang-undang kecil pengiklanan hmm. tetapi dalam konteks sekarang ini, kita lihat memang seakan-akan bahawa kuasa PBT itu barangkali tidak dimanfaatkan sepenuh-penuhnya hmm. sehingga peniaga pengiklan bahkan termasuk kadang-kadang agensi kerajaan membuat iklan pun hmm. silap yeah. uh, bahasanya. Betul. Uh, oleh sebab itu dalam dalam hubungan ini uh, hmm. satu uh, mesyuarat negara hmm. bagi kerajaan tempatan pada hmm. 4 Mac 2014 telah hmm. memutuskan bahawa semua iklan dan nama khas yang tidak dipaparkan itu Perlu mendapat sijil kelulusan di BP. Ini hmm. saya kata sijil halal bahasa lah <laughs> kalau secara gimbiknya. Yeah. Maksudnya, uh, tetapi di BP itu hmm. uh, memastikan bahan yang dihantar itu semak, diluluskan. Kalau tidak tidak dapat disahkan dikembalikan, hmm. dibaiki semula baru kita sahkan. Hmm. Tetapi akhirnya kuasa kuat, kuat kuasa itu di tangan BPT. Hmm. PBT harus memastikan sijil itu. Ada, baru diberikan permit untuk memamparkannya. Alhamdulillah hmm. saya lihat ada hmm. perkembangan berangsur-angsur. Tapi hmm. kita harap daripada 10 PBT yang sudah mula menampakkan uh, usaha menguatkuasakan ini, kita harap 149 PBT hmm. di seluruh negara ikutlah pada 10 PBT yang sudah bergerak ini. Hmm. Uh, itu satu. Yang keduanya soal uh, kerjasama hmm. baik kerajaan negeri, PBT. Dewan Basar Perpustaka dan Kementerian Kesejahteraan Bandar, Pemerintah Tempatan ini perlu disepadukan. Hmm. Kita melihat begini, kalau Jabatan Agama Islam katakan nak mengambil tindakan, hmm. dia tidak boleh mengambil tindakan sendiri, itu hmm. harus ada polis. Maka Dewan Basar Perpustaka tidak boleh mendorongkan eklan, oh. itu tidak dalam bidang, kuasa, bidang hmm. kuasanya. Hmm. Kita harus bekerja menurut peraturan negara. Hmm. Maka gerakan sedang dibuat, DBP akan pergi ke lokasi tertentu, menurut sektor uh, secara secara berjadual hmm. dengan diiringi oleh uh, uh, pegawai-pegawai pemeriksaan PBT. Dan mana-mana hmm. iklan ataupun paparan yang menyalahi bahasa, artinya yang tidak mengutamakan perasaan hmm. yang tata bahasanya, ejaan dan sebagainya itu cacat hmm. merba, pada ketika itu juga boleh terus dikenalpasti hmm. oleh PBT untuk hmm. diturunkan ataupun diminta Hmm. Bunga saya membetulkan dengan cepat. Hmm. Itu yang yang kes baru. Tapi hmm. kes yang jadi masalah yang sudah sekian lama. Hmm. Maka usul kami di BP, hmm. harus diberikan tempoh. Hmm. BBT mesti diberikan tempoh. Semua yang telah dikenal pasti, yang salah, yang tak mengutamakan pembahasaan, hmm. dalam tempoh tertentu, kata mungkin setahun, hmm. mesti diturunkan, diganti dengan yang baru. Baru kita akan melihat satu perubahan citra. Jika hmm. tidak, masih tetap yang lima tahun, sepuluh tahun itu terpapar dengan dengan yang tidak melambangkan citra kebangsaan. Hmm baik. Kita akan uh, berehat apa ni uh, sekali lagi uh, Datuk dan uh, kepada anda yang sedang uh, bersama kami secara live dan eksklusif Uh, kami masih lagi uh, membuka dua talian itu uh, kepada anda dan uh, ini uh, kami bawakan uh, kepada anda sebenarnya ruang bicara ini secara live dan eksklusif hari ini di uh, Bernama TV dan uh, bukan ulangan ya <laughs> itu yang mungkin ramai yang masih lagi confused sebenarnya tu tapi uh, tak apalah uh, insyaallah dari masa uh, ke semasa kami akan terus uh, menyiarkan uh, ruang uh, bicara ini secara live dan eksklusif di uh, Bernama TV jadi gunakanlah kesempatan yang ada ini untuk memanggil kami di uh, dua nombor uh, ataupun dua talian yang kami sediakan kepada anda 032059462 8 dan juga 03 20594625. Kita berehat buat seketika. Anda jangan ke mana-mana. Kembali semula sebentar saja lagi bersama kami Ruang Bicara live dan eksklusif Bernama TV. Rehat dulu. <tik> girang gemilang atau penuh kecundang. Paparan kegairahan, laporan sukan dan persempadan, wadah bertenaga dan terkini, sukan at Bernama TV. Segalanya baru dan benar hanya di Berita Dunia. Menyelami realiti, menjejaki masa, meninjau peristiwa, paparan kronikal kembara kehidupan, pelbagai keunikan juga pengalaman menarik. Segalanya disorotkan selama setengah jam dalam channel bernama Setiap Ahad jam 9.30 malam hanya di Bernama TV Terima kasih banyak-banyak kerana anda masih lagi bersama kami secara live dan eksklusif Ruang Bicara yang kami bawakan di Benama TV dan kita masih lagi bercakap tentang cabaran bahasa Melayu dan kita masih lagi bersama dengan tetamu yang cukup istimewa menemani saya di studio Ruang Bicara ini iaitu yang berbahagia Datuk Dr. Awang Sarian iaitu Ketua Pengarah Dewan Bahasa dan Pustaka banyak yang ingin kita bincangkan bila kita bercakap tentang soal bahasa ini. Mungkin bagi setengah pihak bila kita sentuh soal bahasa ini mereka anggap itu sebagai satu isu yang sensitif sebagai isu yang bersifat perkauman dan sebagainya. Tetapi Dewan Bahasa dan Pustaka tu yang mempunyai fungsi dan juga tanggungjawab yang cukup berat sebenarnya dalam menegakkan kedaulatan bahasa Melayu itu sendiri. Dulu saya masih ingat bila kita melakukan ataupun menganjurkan sambutan bulan bahasa kebangsaan misalnya di zaman saya dulu kita anggap itu sebagai satu Uh, apa ni uh, acara yang cukup uh, meriah satu acara yang cukup besar maknanya yeah. dan uh, ketika itu kita masih ingat tentang uh, slogan yang uh, disebut bahasa jiwa yeah. bangsa malah ada lagu di corong radio yang mengalunkan lagu bahasa jiwa yeah. bangsa tapi sekarang ni nak dengar radio pun nak dengar lagu bahasa jiwa bangsa <laughs> pun susah tu ya eh. jadi uh, apa yang telah pun dilakukan oleh apa ni uh, DBP sendiri untuk mengembalikan semula uh, semangat bahasa jiwa bangsa itu semangat sambutan hari apa ni uh, kebangsaan hari apa ni uh, ialah uh, bahasa bulan itu bulan sendiri. Bahasa. Ya, bulan bahasa kebangsaan itu. Ya, sendiri. Di samping uh, program yang bergerak sepanjang tahun, artinya yang tidak putus-putus, seperti contoh kursus-kursus, uh, seminar, bengkel, uh, hari puisi, uh, program penerbitan, ya, pemantauan bahasa seperti yang telah saya uraikan itu tadi, maka dia adakan khusus bulan bahasa kebangsaan yang dahulu berubah-ubah namanya. Hmm. Sekiranya uh, sekitar 1999 hingga 2004 maknanya namanya menjadi bulan bahasa dan sastra oh. negara. Hmm. Kemudian alhamdulillah dikembalikan lagi uh, kepada nama asal bulan bahasa kebangsaan untuk hmm. mengambil roh atau semangat. Hmm. Sejak tahun 1960 an pada zaman Awi Rhamseh Nasir itu sudah digerakkan bulan bahasa kebangsaan. Nah memang uh, masih ada keperluan walaupun kadang kadang ada suara sindiran hmm. sinis hmm. Apalagi sudah le lebih uh, setengah abad kita merdeka masih lagi kita mau mengadakan bulan bahasa kebangsaan seolah-olah. Hmm. Uh, bahasa kebangsaan itu belum mantap. Ya itu hmm. realiti. Sedangkan hmm. diadakan Bulan Bahasa Kebangsaan pun hmm. masih terus kita melihat belum mantap uh, bahasa kebangsaan. apatah lagi kalau kita sunyi sepi tanpa hmm. sambutan Bulan Bahasa Kebangsaan. Dan ini soal sambutan Bulan Bahasa Kebangsaan bukan soal sambutan perayaan. Hmm. Tapi untuk meningkatkan kesedaran, hmm. iltizam dan uh, pelibatan seluruh hmm. sektor dan masyarakat agar bahasa kebangsaan itu dilihat seperti kita seluruh sarkawi bukan ini soal bukan soal apa ni Sektor tertentu saja, tapi yeah. semua sektor harus menggerakkan bahasa kebangsaan sebagai satu agenda negara bahasa negara mm. yang menjadi tonggak tamadun. Disebab itu kalau kita sebut katakan dalam wawasan uh, 2020 mm. maju dalam acuan sendiri. Acuan sendiri termasuk dalam bahasa sendiri kerana bahasa mm. itu adalah cerminan dan acuan pemikiran kita. Mm. Ilmu akan lebih mudah disampaikan dalam bahasa kebangsaan. Mm. Saya nak memetik lagi dalam surah Ibrahim ayat empat itu disebut, hmm. tidak kena kepada rasul bagi dalam bahasa difahami oleh kaumnya. Hmm. Itu para rasul nak menyampaikan wahyu hmm. harus dalam bahasa difahami oleh kaumnya. Hmm. Ilmu itu juga isyaratnya begitu. Hmm. Jadi berbalik dari bulan masyarakat kebangsaan, Alhamdulillah setiap Oktober itu digerakkan, dilancarkan bulan masyarakat kebangsaan. Hmm. Dan uh, kita sudah melanjutkan hingga ke hujung tahun Supaya dalam tempoh 3 bulan hmm. Seluruh sektor dan pelbagai kelompok masyarakat Dapat memanfaatkan 3 bulan itu dengan pelbagai kegiatan Dan di BP saya kira membelanjakan wang yang cukup banyak Dalam konteks memberikan bantuan kepada persatuan Bahkan kementerian, kerja negeri, hmm. agensi kerajaan Untuk membantu, hmm. mem menggerakkan hmm. pelbagai syarikat. Alhamdulillah saya dapati dalam tempoh 2-3 hmm. uh, tahun belakang ini hmm. Penyertaan uh, pelbagai sektor sudah semakin luas, hmm. termasuk swasta. Hmm. Tetapi yang masih uh, menjadi kemuskilan dan saya kira usaha yang, yang, yang perlu dibuat lagi adalah bagaimana menggalakkan perlibatan hmm. bukan Melayu. Ini memang menjadi satu kritikan. Hmm. Seolah-olah kegiatan bahasa bangsaan masih hanya di monopoli. Hmm. Jadi, oleh sebab itu, saya mengatakan bahasa kebangsaan ini atau bahasa Melayu ini bukan milik orang Melayu lagi. Namanya bahasa Melayu tetapi hmm. sudah milik semua warga negara. Hmm. Selalu saya katakan hmm. semua pembuka kad pengenalan atau my cat, my kid, itulah pemilik bahasa Melayu. Hmm. Jadi jangan-jangan kita lihat ini soal hmm. polarisasi kaum uh, bahasa Melayu hanya milik orang Melayu. tidak tidak timbul. Hmm. Bahasa Inggeris boleh diakui milik sejagat. Mengapa hmm. boleh? Bahasa Arab, bahasa Mandarin. Hmm. Oleh sebab itu, semua warga negara harus melihat ini sebagai hmm. milik bersama tanggungjawab hmm. bersama. Hmm. Kalau ini dapat kita tingkatkan, kita sedarkan Insya Allah. Hmm. bahasa Melayu bukan hanya di di digerakkan oleh um, satu dua sektor hmm. atau, atau oleh kaum tertentu hmm. nah, tapi ini memerlukan terus hmm. uh, gerakan kita secara ikhlas apakah datuk uh, berpandangan dah juga berpendapat bahawa mungkin juga Uh, kita gunakan istilah mungkin ya tuan. Ya. Uh, sistem pendidikan uh, negara yang ada sekarang ini juga mungkin uh, memainkan uh, peranan ke arah apa ni? Uh, mendaulatkan bahasa yeah. Melayu itu sendiri. Dan mungkin uh, sistem ini juga uh, perlu dilihat uh, secara uh, lebih holistik agaknya dalam usaha untuk yeah. uh, meletakkan bahasa Melayu itu sebagai yeah. bahasa kebangsaan negara. Ya, yeah, seawal 1956 Razak iaitu Jatangkuasa uh, laporan uh, laporan dari Kuasa Pendidikan yang menentukan hala tuju tu dah samadikan bahasa sudah jelas menunjukkan hmm. atau meletakkan asas bahasa Melayu sebagai bahasa utama hmm. uh, dalam sistem pendidikan. Hmm. Dan itu di di diperkuat oleh penyantaraan talib dan digerakkan dengan penzahiran sekolah hmm. aliran kebangsaan menggantikan aliran Inggeris. Hmm. Dan kerja itu sudah jelas Setidak-tidaknya menurut saya perangkaan lebih kurang 54 juta lepasan sekolah kebangsaan inilah hmm. yang sekarang sedang membangun negara dalam pelbagai bidang. Yang menjadi peguam, hakim, hmm. guru, pendidik, penulis dan segala bidang, uh, pemidang para sarana. Hmm. Asas itu dalam bahasa kebangsaan. Sekurang-kurangnya hingga tingkatan lima, SPM. Hmm. Hmm. Sudah itu untuk lanjut, melanjutkan pengajian itu tidak menjadi masalah. Tapi ilmu asas, kemahiran asas hmm. itu dalam pas kebangsaan. Hmm. Dan kejadian ini harus dihargai sehingga dalam sistem pendidikan kita jangan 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 selalu beralih paksi atau berikiblat hmm. hmm. tidak yakin uh, maka timbullah PPSMI itu hmm. tidak harus berlaku hmm. tak ada bangsa besar sekatakan di dunia ini yang bergantung pada bahasa lain hmm. itulah tab, tabii ataupun hmm. fitrah uh, setiap bangsa begitu hmm. dia berbalik pada pendidikan alhamdulillah hmm. kira dengan uh, perkembangan mutakhir apabila yang berhormat timbalan perdana menteri merangkap menteri pendidikan hmm. uh, mengisytiharkan asal, pelan pembangunan pendidikan ya Malaysia mm. 2013-2025 mm. itu dimasukkan dalam anjakan kedua soal keterampilan mm. penguasaan bahasa mm. bahasa Melayu bahasa Inggeris dan bahasa mm. ketiga mm. dan ini penting kerana bahasa itu alat komunikasi yeah. alat pemerolehan pengembangan ilmu alat teknologi ekonomi dan sebagainya mm. maka anjakan kedua dalam pelan pembangunan pendidikan Malaysia mm. 2013-2025 ini sangat penting mm. tetapi Uh, pelan itu kalau tidak dibantu, hmm. disokong dalam pelaksanaan oleh semua sektor, pendidiknya, hmm. pentadbir, hmm. ibu bapa dan sebagainya, maka pelan itu tentulah tidak akan terlaksana. Sekali hmm. lagi soal hmm. komitmen kita untuk menggerakkan pelan itu. Hmm. Dan dengan dasar sebagai contoh, uh, MBM-MBI, hmm. memartabatkan bahasa Melayu, hmm. mem memperkukuh bahasa Inggeris, itu hmm. juga sebenarnya satu dasar yang... Jelas bahasa melayu tetap dimartabatkan. Hmm. Kita tidak mengatakan bahasa Inggeris tak penting, bahasa asing ya. tidak penting. Tetapi tiap-tiap bahasa itu ada, ada nilai tertentu, hmm. ada tempatnya. Keutamaan tetap bahasa negara. Hmm. Bahasa Inggeris, bahasa lain itu boleh menjadi nilai tambah. Hmm. Tapi jangan sampai bahasa asing mengambil alih peranan hmm. bahasa melayu. Alhamdulillah saya kira ini inilah hmm. pegangan mutakhir hmm. yang di yang diputuskan oleh kerajaan. Hmm. Tetapi semua sektor mesti menyokong dan jangan melihat ada yang dikatakan bahasa Melayu lawan bahasa Inggeris itu tidak, tidak timbul hmm kita berada dalam situasi hmm. memerlukan hmm. semua bahasa tetapi ada hmm. martabat tertentu. Bila sempat Datuk ya. sentuh tentang apa ni uh, situasi di mana kita memerlukan uh, semua bahasa. Ya. Uh, Pandangan uh, peribadi uh, Datuk sendiri sebelum uh, kita berehat buat kali terakhir nanti tu eh ya. uh, tentang istilah-istilah uh, uh, bahasa Inggeris ya. itu yang uh, di-melayukan, ya. di bahasa ya. Melayukan dan diterima uh, sebagai satu uh, bahasa Melayu ya. ataupun bahasa kebangsaan. Jadi apakah Datuk melihat ini juga satu perkembangan yang baik, satu evolusi yang tak dapat kita lari uh, ataupun kita kita elak. Yeah. Dan ini harus disesuaikan dengan keadaan semasa itu. Uh, dalam konteks ini, kita mesti ada kebijaksanaan. Hmm. Yang saya kata kebijaksanaan dengan pengertian, jangan kita mengambil sikap taksub, katakan kita tidak boleh sama sekali mengambil perkataan asing. Oh. Dan juga jangan terlalu laksub, taksub sehingga mengatakan hmm. tinggalkan semua yang ada dalam bahasa Melayu, ambil yang baru. Itu kedua-dua uh, ekstrim yang sekiranya harus dielakkan. Jalan hmm. tengah yang terbaik, kita hmm. harus mengakui bahawa ada unsur bahasa asing yang mau tidak mau hmm. diterima kita mengambil sejarah bahasa Melayu dulu. Hmm. Berapa banyak perkataan Sanskrit. Hmm. Bahkannya berkaitan dengan agama pun sembahyang puasa hmm. syurga neraka itu bukan bahasa Arab, hmm. bahasa Sanskrit tapi telah diislamkan konsepnya. Hmm. maka itu tidak menimbulkan bukan keluar lagi. Uh, yang daripada bahasa Arab, kirtos, yani kertas jadi hmm. kertas ya. Uh, kitab, perpustakaan uh, pokoknya hmm. banyak dan itu semua tidak lagi dianggap asing kerana telah diserapkan hmm. ke dalam bahasa hmm. Melayu menurut sistem bahasa Melayu. Hmm. Itu artinya secara alamiah hmm. uh, itu memang berlaku dalam semua bahasa. Bahasa Inggris yang kita katakan hmm. yang dianggap unggul sebagai bahasa antarabangsa hmm. menurut yang saya baca itu 65% paling kurang sumber kosakata atau perkataan daripada bahasa asing. Hmm. Agak salah satu yang saya ingat dikatakan bread Roti hmm. Hmm. itu rupanya bahasa bahasa Jerman brot. bukan "bread" bahasa Arab bahasa oh, Inggeris. Okay. Bahkan perkataan Melayu pun dah masuk. Uh, upas hmm. uh, yang bisa itu sudah masuk hmm. uh, orang utan apa lagi dan hmm. beberapa perkataan yang disebut oleh Wilkinson dan juga dalam kamus Webster uh, itu, uh, kamus Webster itu pun hmm. uh, perkataan uh, Mandarin hmm. itu berasal perkataan Menteri itu hmm. jelas perkataan bahasa Melayu. Hmm. Uh, perkataan seperti apa lagi compound uh, hmm. itu Wilkinson seawal tahun 1904 lebih kurang itu hmm. dan kamu juga menyebut compound pada perkataan Kampung masa Melayu. Oh. Jadi artinya kalau kita mau mengkaji itu tidak hmm. ada bahasa di dunia yang hmm. dapat menolak kemasukan bahasa asing hmm. menurut keperluan. Tapi secara peribadi ya uh, Datuk ya kalau kita melihat perkembangan uh, bahasa Indonesia sebagai satu yeah. contoh. Uh, jika dibandingkan dengan apa ni uh, bahasa Malaysia. Uh, apakah Datuk melihat bahawa uh, perkembangan yang uh, dilalui dan juga keberanian yang hmm. apa ni uh, ditempuhi oleh pejuang-pejuang uh, bahasa Indonesia itu jauh lebih hebat daripada bahasa kita. Ya, tapi saya menyambung sedikit yang tadi, ya. uh, supaya kita menjual tengah. Hmm. Di samping kita menerima hakikat keperluan mengambil setengah-setengah perkataan atau istilah kerana hmm. keperluan perkembangan hmm. tamadun kebudayaan, ya. tapi jangan kita lupa akar budaya kita yang sudah ada dalam Bahasa Melayu, yang hmm. sudah utuh kuat itu jangan digeser, jangan Aa. ditinggalkan. Uh, janganlah mudah-mudah kita nak menukar uh, kerana sudah Aa. seronok dengan so. Shen jadi Si semua nak dijadikan, jadi ya. nation jadi nasi juga ya. <laughs> itu sudah satu ekstrim. <laughs> nah, pokoknya mesti ada kebijaksanaan. Hmm. Apabila nah, pada Indonesia ini dalam soal perjuangan, memang apabila kita melihat Indonesia mengambil bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan, atau bahasa nasional, sebenarnya asal asalnya bahasa Melayu sebagai hanya bahasa etnik. Hmm. Di Indonesia itu bahasa Melayu bukan bahasa dominan, ah. bahasa Jawa. Tetapi hmm. pimpinan Indonesia sewaktu uh, menjelang kemerdekaan faham hmm. bahawa kalau bahasa Jawa yang diangkat sebagai bahasa nasional, atau bahasa hmm. kebangsaan, itu tidak praktis dan membawa kesulitan dengan tata tingkat bahasa Jawa yang cukup um, hmm. kompleks hmm. maka diambil bahasa Melayu yang dilihat dan sudah dibuktikan oleh hmm. sarjana uh, serantau dan antarabangsa sebagai bahasa yang cukup sederhana uh, bentuk perkataan dengan dengan suku kata yang lengkap dan kebaikan dua suku kata dengan tiga empat tu agak kurang hmm. mudah dan begitu disebut begitu dieja begitu dieja begitu disebut Sistem tata bahasa juga mantap itu maka bahasa Melayu diangkat menjadi bahasa nasional walaupun kemudian diubah istilah hmm. menjadi bahasa Indonesia. Hmm. Jadi atas dasar itu kita dapati kesungguhan para pejuang uh, kebangsaan di Indonesia itu mengangkat bahasa Melayu uh, sebagai suatu bahasa yang baru. Tapi barangkali di negara kita bahasa Melayu memang sudah dominan hmm. uh, diangkat, uh, tetapi barangkali oleh sebab dianggap bahasa itu telah begitu lumrah hmm. maka sedikit perhatian kadang-kadang kita dapati, oh, ya, ini ini barangkali hal yang juga lembrah. Oh, kerana ini kita orang Melayu, hmm. maka bahasa ini tidak perlu dipelajari dengan sungguh-sungguh. Hmm. Ini juga satu sikap yang, yang silap. Hmm. Tidak semua penutur jati satu bahasa itu menggunakan bahasa secara tepat. Hmm. Terlebih lagi kalau kita kaitkan dengan soal yang dikuasai oleh penutur jati kebanyakan ialah bahasa pasar, bahasa basahan, bahasa, ya, bahasa biasa. Hmm. Bahasa ilmu, bahasa tinggi ini memerlukan satu latihan, disiplin, kesungguhan menguasai sistem. Hmm. Ah, ini yang saya kata harus dibedakan, Harus ada garis pemisah. Hmm. Bahasa yang tinggi, bahasa ilmu, bahasa budaya tinggi lain hmm. daripada bahasa pasar. Dan hmm. itu berlaku bahasa Arab, Fusha dengan bahasa Amis hmm. yang telah saya hurangkan daripada saya tadi. Baik kita berehat uh, Buat uh, Suketika dan uh, kembali nanti Kita sudah pun berada di uh, penghujung uh, Ruang bicara sebenarnya Begitu pantas masa berlalu hmm. Rehat dulu Mirsa, salam dari Jakarta Sebuah program kerjasama Kantor Berita Indonesia Antara Dengan Kantor Berita Malaysia Bernama Kembali Hadir Menjumpai Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Allah. Ah, bila. Tok, GST ni apa cerita tu? Panas sekarang ni. Apa pula panasnya? Cuma kita saja yang tak perasan, tak jelas. GST adalah cukai barangan dan perkhidmatan penambah baikkan kepada sistem cukai yang sedia ada. Maknanya GST ini akan menggantikan SST, cukai jualan dan perkhidmatan. Betul. Satu cukai untuk semua. Kalau SST dulu cukainya 16%. GST cuma 6%. Bukankah ini untuk kebaikan pembangunan negara? Baik apa je tu harga barang semua naik ni? Anggaran kenaikan harga barang cuma 10%. 40% harga barangan akan turun selebihnya kekal seperti mana sedia ada. Tidakkah ini akan memberi pulangan balik kepada pengguna. Maknanya cukai pendidikan, kesihatan, perumahan, pengangkutan semuanya akan dikecualikan. Lebih menarik lagi. Tarif elektrik 200 unit penggunaan pertama adalah percuma. Jadi maksud sebenarnya hampir kebanyakan harga barangan turun. Ya selaras dengan dasar pembangunan negara. Kalau yang turun lebih banyak daripada naik, bagi manfaat pada semua orang, saya setuju sangat tu. Baiklah, kita berada di penghujung ruang bicara sebenarnya. Tak banyak lagi masa yang tinggal tapi ada lagi ya persoalannya mungkin saya boleh kongsi bersama dengan Yang Berbahagia Datuk Dr Awang Sarian Itu Ketua Pengarah Dewan Bahasa dan Pustaka. Kita lihat zaman sudah pun berubah tu ya. Kehidupan kita sekarang ini di apa ni dikuasai seolah-olah dikuasai oleh teknologi maklumat, dikuasai oleh media sosial dan sebagainya. Dan saya percaya Dewan Bahasa dan Pustaka juga harus berubah. Jadi apakah Dewan Bahasa telah pun melakukan sesuatu berubah untuk menyesuaikan diri dengan keadaan semasa? Ya. Yeah. Betul. Satu antara yang dapat saya sebut sini ialah rujukan pantas. Hmm. Iaitu yang kami sebut PRPM, Pusat Rujukan Persyaratan Melayu. Yang hmm. berada di, di hujung jari anda. Eh? Yeah. Jadi kalau uh, pembaca ataupun pendengar ini menaip saya PRPM, hmm. itu di internet akan dapat kita lihat halaman rujukan. Itap saya apa saya perkataan, maka akan keluar pelbagai maklumat hmm. tentang maknanya dan semua rujukan daripada kamus, buku istilah, penggunaan dalam konteks media dalam buku undang-undang hmm. sastra lama sebagainya jadi kita dapat lihat konteks penggunaan perkataan selain maknanya konteks penggunaan itu sangat penting hmm. dan di hujung atau sebelah kanan itu dapat dilihat peribahasa pantun yang terbit oleh perkataan itu dengan hmm. ini maka rujukan yang sepadu itu dapat dimanfaatkan oleh masyarakat bukan bukan hanya dengan melihat membuka kamus atau bahan cetak tapi hmm. dengan buka internet insyaallah semua itu sudah dapat alhamdulillah pada tahun 2013, DBP mendapat tempat kedua dalam konteks uh, uh, rujukan internet uh, yang berkemanfaat kepada masyarakat keseluruhan. Mm. Dan dalam konteks media sosial, kami DBP juga membuka laman Facebook, uh, pelbagai di Facebook itu, di samping laman-laman mm. uh, lain, portal lain untuk mm. memberikan khidmat, khidmat nasihat bahasa boleh melalui mm. talian pertanyaan bahasa bahkan maklumat tentang kegiatan kegiatan semasa ini semua hmm. ada kepautan dengan rakan kita di Indonesia, Brunei, Singapura dan luar negara. Hmm. Jadi saya nak kaitkan sikit dengan soal negara ni. Yeah. Bahasa Melayu bukan saja makna kita kembangkan di peringkat negara. Dari dahulu pun dalam zaman-zaman Kesultanan Melayu bahasa yeah. Melayu sudah menanjak sampai ke peringkat antarabangsa. Bahasa, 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 Nusantara, ya. tak, bahasa ya. Nusantara dan bahasa hmm. dunia. Yeah. Uh, Sehingga itu saya katakan dalam hubungan diplomatik itu bahasa Melayu digunakan dalam perjanjian, dalam utusan, surat-surat sebagainya. Hmm. Maka dalam hal sekarang ini kita uh, kerajaan telah meluluskan penubuhan Majlis Antarabangsa Bahasa Melayu (MABM) pada hmm. tahun 1997 dan sejak tahun 2000 telah digerakkan. Alhamdulillah kita ber, bersinergi, ber, bekerjasama dengan pelbagai lebih 100 institusi pendidikan di luar negara hmm. yang mengajarkan bahasa Melayu, kebudayaan Melayu, sastra Melayu dan badan penyelidikan hmm. dan ini satu saluran yang penting untuk segala penerbitan bahan ilmu bahasa sastera itu dikembangkan di peringkat dunia. Di hmm. negara China sendiri sebagai contoh sudah ada 8 buah universiti hmm. yang mengajarkan bahasa Melayu dan bahkan ada di Beijing sudah ada peringkat sarjana. Hmm. Dan ini satu perkembangan yang menunjukkan bahawa minat dan keyakinan masyarakat antarabangsa pada bahasa Melayu itu tinggi. Maka kita yang dalam negara ini hendaklah sedar dirilah. Hmm. Kalau orang asing melihat Kehebatan bahasa Melayu kita yang dalam negara harus juga menyokong hmm. kehebatan bahasa Melayu dengan menggerakkannya dalam semua sektor hmm. Baya, supaya bahasa itu berkembang betul-betul hmm. sebagai tonggak tamadun. Tidak hanya saya katakan sebagai bahasa untuk bersastra hmm. bahasa untuk perbualan, tetapi bahasa ilmu, bahasa hmm. sains teknologi. Jangan kita pisah-pisahkan bidang ini dengan, dengan bahasa. Mesti yang dikatakan bahasa itu bahasa Melayu hmm. merentas seluruh. Uh, bidang kehidupan pertama hmm. dunia. Akhirnya tu ya kita ada sedikit masa yeah. lagi. Ini tiba-tiba ini terlintas uh, di pemikiran saya lah. Mangkali juga pemimpin-pemimpin uh, uh, pemimpin, uh, kita juga harus melihat perkara ini yeah. secara serius lah. Uh, kalaupun uh, menghadiri apa ni uh, persidangan-persidangan yang di peringkat antarabangsa, yeah. saya melihat pemimpin-pemimpin uh, negara lain dari Jepun, yeah. dari yeah. Indonesia dan sebagainya mereka menyampaikan ucapan itu yeah. dalam bahasa kita, tetapi yeah. kita pemimpin-pemimpin yeah. kita lebih selesa menyampaikan ucapan yeah. uh, mereka di persidangan-persidangan yeah. antarabangsa itu menggunakan bahasa Inggeris. Inggeris dan sebagainya. Ya. Uh, tidakkah Datuk melihat bahawa mungkin ini perlu diubah sedikit ya. uh, supaya memberikan kedaulatan bahasa ya. itu berada pada tahap yang sewajarnya? Betul. Secara ikhlas saya sendiri dan rakan-rakan pejuang bahasa hmm. juga menyarankan demikian. Hmm. Kerana sekiranya kalau pucuk pimpinan dan pimpinan negara kita uh, dan juga dengan pimpinan pelbagai peringkat hmm. uh, menggunakan, terutama bahasa kebangsaan, maka hmm. dengan sendirinya hmm. penghormatan kepada nilai bahasa Melayu itu hmm. menanjak. Uh, jelas kalau di negara Jepun China mm. tetap utamaan mereka yeah. bahasa kebangsaan mereka. Mm. Ini saya setuju supaya harus dijadikan satu dasar mm. supaya pimpinan kita uh, mm. dalam acara-acara antarabangsa terutama mm. yang berlaku di negara kita itu mm. harus mengutamakan bahasa kebangsaan. Mm. Bolehlah kemudian mungkin nak ber, uh, di lapisi, di, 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 mm. dibilas dengan bahasa asing kemudian mm. ataupun ada terjemahan serentak mm. ataupun dengan kaedah lain mm. itu dapat dengan sendiri melonjakkan hmm. nilai bahasa Melayu kerana saya yakin masyarakat umum melihat hmm. pimpinan serius begitu masyarakat saya kira akan lebih hmm. akan lebih apa tu patuh pada keadaan hmm. itu. Okey, akhir sekali ya uh, satu a uh, minit saya berikan uh, ruang nasihat a uh, datuk sendirilah. A uh, mungkin bukan saja kepada rakyat Malaysia tetapi pada orang Melayu sendiri yang uh, malu untuk bercakap uh, Melayu, uh, pada orang Melayu sendiri yang tidak fasih bercakap okay. Melayu dan uh, sebagainya. Ya, yeah, teguran ini telah pun dibuat oleh oleh Munshi Abdullah hmm. pada abad 19 ya. Eh. Hmm. Dikatakan bahawa um, tidak ada bangsa di mana-mana di bahagian dunia ni akan menjadi pandai dengan sendirinya kalau tidak belajar bahasanya, termasuk bahasa sendiri. Hmm. Yang kita lihat, oh kerana saya dilahirkan dalam kalangan orang Melayu maka tidak perlu saya mendalami bahasa Melayu. Tidak, hmm. kerana ada orang asing yang lebih hebat bahasa Melayu. Maka itu hendaklah kita lihat bahasa ini sebagai satu kurnian Allah yang sangat penting. Hmm. Jangan kita nafikan, kita sia-siakan nikmat besar ini. Tanpa bahasa kita tak dapat berfikir, tak dapat hmm. memberikan ilmu dan tak dapat menimba ilmu bahasa yang di, yang harimeh hanya sebagai hmm. satu satu apa ni satu perkara yang Ke yang gampang retorik yang betul saja ni bahasa ni ada kaitan dengan pemikiran hmm mesti lihat secara serius hmm semua bangsa besar melihat bahasa sebagai suatu keutamaan ini pesanan saya kepada semua sektor lah. Bukan saya berseorang bahasa ya. Ya, baik terima kasih kepada yang berbahagia, datuk Dr Awang Sarian, iaitu ketua pengarah Dewan Bahasa dan Pustaka kerana sulit bersama kita di ruang bicara ini. Walaupun tidak ada pemanggil yang memanggil ya. kita, tapi sekurang-kurangnya banyak perkara yang telah dapat kita sembang-sembang bersama dengan tetamu saya ini. Dan insya Allah dari masa ke semasa kita akan membawa lagi yang berbahagia, datuk Dr Awang Sarian untuk bersama dengan kita. InsyaAllah. kerana menyedarkan bangsa Malaysia tentang kedaulatan bahasa Melayu itu adalah sesuatu yang amat penting. Ya. Sebenarnya dan kita harap pejuang-pejuang uh, bahasa di uh, negara kita ini akan terus uh, memperjuangkan tentang uh, menegak dan mendaulatkan bahasa yeah. Melayu itu sebagai bahasa kebangsaan yeah. di negara kita. Baiklah terima kasih uh, kepada anda yang telah pun uh, memberi uh, tumpuan anda uh, bersama kami di ruang uh, bicara ini dan kami menjanjikan sesuatu. seperti biasa, ruang bicara akan terus berbicara bersama Selama. anda dari masa ke semasa. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Selama.